Kinde pale rumah pun, kasut tak nak susun, baju, mak kita macam orang gaji, mak kita yang kena gantungkan baju. Mak ayah awak struggle, dia bekerja semata-mata nak cari duit, semata-mata untuk besarkan awak. Tapi sekali pun awak tak pernah nak appreciate, nak hargai dia. Ni, baju awak, seluar awak, jam tangan awak yang mahal. Minyak rambut yang awak pakai. Ni. Yang awak pakai ni semua ni, bukan duit kau lah. Tak payah nak bangga dengan saya. Awak rasa awak hebat. Pernah tak awak balik rumah, awak cakap, bu, ibu penat kerja kan? Meh, adik urut. Abah. Abah lah, dahaga. Adik ambilkan air eh? Tak. Kita balik rumah pun, kasut tak nak susun, baju, mak kita macam orang gaji, mak kita yang kena gantungkan baju. Kita nak yang baik ke? Kita dalam hidup kita adik-adik, kita banyak nyusahkan mak ayah. Yes, memang awak cakap, bang, mak bapak saya kaya lah bang. Mak bapak saya kaya. Eh, kau tahu tak mak bapak kau kaya sebab apa? Mak ayah kau kaya sebab mak ayah kau berusaha semata-mata untuk besarkan kau.